Lihat gambar ini daripada Facebook Yusuf Yaakob dengan kenyataan bahawa beliau telah dilantik sebagai pengerusi Sabah Development Berhad SDB secara rasmi. Dan bermula petugas di pejabat perkenaan, beliau turut merakamkan penghargaan kepada Ketua Menteri Haji Gino atas kepercayaan yang diberikan. Hebat kan? Okey, mungkin anda tidak tahu siapa itu Yusuf Yaakob. Okey, lihat gambar ini. Tetapi anda mesti ingat siapa YB AI. Okey, lihat gambar ini ketika skandal rasuah Sabah diterdakan oleh saya merarui rakaman video pada hujung tahun 2024 Salah seorang wakil rakyat yang muncul dalam siaran video Telah memberikan alasan bahawa video yang tersebar adalah perbuatan AI Artificial Intelligence Muka manusia, bermakna dia lah, muka manusia Yang dipaparkan di dalam video tersebut bukan dia Itulah Yusuf Yaakob Sejak itu, semua orang memanggilnya YB AI kerana Yusuf Yaakob cuba mengalihkan kesalahan rasuah yang dilakukannya kepada AI. Namun, apa yang berlaku selepas beliau mengatakan AI yang menganiayanya? Di sini, saya ingin membeli pengenalan ringkas bahawa Yusuf Yaakob adalah mantan wakil rakyat uh, Sindumin di Sepitang Sabah. Uh, beliau berumur 71 tahun. Okay? Kawasan Sindumin adalah di sebelah negara Brunei. Dan beliau adalah salah seorang daripada 15 orang pemimpin gabungan rakyat Sabah ya lebih kuranglah macam gabungan rasuah Sabah GRS yang terpalit dalam skandal rasuah secara terancang dan kolektif ya namun sehingga hari ini hanya dua orang wakil rakyat iaitu Yusuf Yakub Yusuf Yakub watak uh, utama hari ini dan seorang lagi Andi Suryadi ya telah dituduh ke mahkamah pada 30 Jun uh, tahun lalu Atas kesalahan menerima rasuah. Siasatan serta dakwaan yang dilakukan oleh SPRM telah mengesahkan bahawa rakaman video berhubung kegiatan rasuah yang saya rakam, saya rakam secara tersembungi terhadapnya adalah tulin dan benar berlaku. Yusuf Yaakob cuba menggunakan alasan AI yang memfitnahnya, Yang menganiayanya. Aduh, alamak. Pentinglah aku dengar ni. Okay. Err... Uh, apa yang disebutkan tersebut adalah satu pembohongan yang semata-mata direkanya telah terbongkar kepada seluruh dunia. Akhirnya orang ramai mengejeknya kerana menyedari bahawa beliau adalah seorang penipu. Bayangkan bagaimana seorang yang terlibat dengan rasuah dan kesnya sedang dibicarakan di mahkamah serta tindakannya adalah seorang pembohong yang tidak mempunyai integriti dan credibility boleh dilantik sebagai pengerusi Sabah Development Berhad SDB iaitu sebuah bank. Ya, yeah, ia adalah sebuah bank. Alamak. Gila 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 gila. Amat bahaya, negara kita akan hancur dengan sistem dan budaya yang songsang seperti sekarang ini Saya amat kecewa lah Seterusnya, saya ingin memberitahu Tiba-tiba DAP Sabah muncul dengan kataan bahawa DAP Sabah menggesak kerajaan negeri Menimbang semula pelantikan uh, Yusuf Yaakob di syarikat tersebut kerana Mantan adu Sindumi itu sedang menghadapi dengan pendakwaan kes rasuah di mahkamah Saya terperanjat dengan kataan DAP tersebut kerana Tidak sangka mereka muncul semula dengan pendirian membangkras rasuah saya ingin tanya kepada seluruh pemimpin DAP di Malaysia, di mana kamu ketika skandal rasuah tersebut didedahkan oleh saya dengan rakaman video dan pelbagai bukti yang kukuh. Sejak bulan November 2024, 14 bulan uh, telah berlalu. Bukankah agak lewat kamu bersuara sekarang? Dalam tempoh 14 bulan ini, DAP telah memaparkan sikap mengabaikan skandal rasuah tersebut dengan memekakkan telinga dan menutup mulut untuk mengelaknya. Jangan kamu lupa ketika 15 orang pemimpin uh, gabungan rakyat Sabah GRS terpalit dalam skandal rasuah DAP adalah sebahagian daripada kerajaan GRS manakala pengerusi DAP uh, iaitu Peng Jingzi, merupakan salah seorang menteri di dalam kabinet kerajaan GRS jika DAP benar-benar mengamalkan prinsip anti rasuah mengapa pengerusi DAP ketika itu tidak bersuara Apabila DAP memilih untuk mempertahankan JRS bermakna segala prinsip memerangi rasuah yang TAP memperjuangkan semasa menjadi pembangkang telah digadaikan sepenuhnya hancur. Malah yang paling mengecewakan uh, masyarakat China adalah DAP sanggup bersekongkol dengan parah pemimpin GRS yang terpilih rasuah untuk bergabung menghadapi pilihan raya negeri ke-17 yang diadakan pada 29 November tahun lalu selepas kamu dihukum oleh pengundi Sabah dengan keputusan 8 -0. 8-0 saya ulang sekali DAP kalah semua kelusi yang ditanding Kamu tiba-tiba mula berpura-pura ha, Tegas dalam isu anti-rasuah, salah guna kuasa Semuanya sudah terlambat sekarang Tiada sesiapa akan percaya DAP lagi Terutamanya, masyarakat China berasa sangat kecewa Dan berasa telah diberdayakan oleh DAP selama beberapa dekad Hari ini, sampai sini sahaja Sebelum tutup, jangan kita lupa Lawan tetap! Lawan! Assalamualaikum dan selamat sejahtera rakyat Malaysia Semalam saya dimaklumkan oleh Cik Gubat sendiri bahawa beliau menerima ugutan jenayah Di mana pagar rumah beliau dirantai dan terdapat nota ugutan di hadapan pagar rumah Sedara dan sedari saya difahamkan kejadian ini berlaku susulan Cik Gubat mendedahkan pemilikan satu channel telegram yang agak terkenal yang kerap mendedahkan berkenaan dengan salah laku kaki tangan kerajaan. Sedara, tujuan mereka berbuat demikian adalah sebagai ugutan kepada kaki tangan kerajaan agar melindungi kumpulan kongsi gelap mereka. Sedara dan sedari kumpulan ini dipahamkan terlibat dengan gangsterism, peras ugut, pengubahan wang haram, judi dan lain-lain yang selama ini dilindungi oleh pihak-pihak berkuasa kerana mereka diugut dengan rahsia salah laku mereka. Sedara dan sedari, Cikgu Bat juga menedahkan bahawa salah seorang pemimpin kumpulan ini merupakan pimpinan dalam parti bersatu di Sayap Bersekutu. Oleh kerana tidak berpuas hati dan marah dengan pendedahan Cikgu Bat, maka mereka bertindak untuk melakukan ugutan jenayah terhadap Cikgu Bat dan keluarga. Saya mohon agar pihak polis diraja Malaysia menyiasat individu ini dan kumpulan mereka yang selama ini memeras ugut penjawat awam untuk melindungi salah laku dan jenayah kumpulan mereka. Sedara kita tidak boleh membiarkan budaya seperti ini berterusan dan di akhirnya kumpulan ini menjadi terlalu berkuasa kerana berjaya mengawal dan menjadikan penjawat awam hamba kepada mereka kerana kesalahan dan kesilapan yang dilakukan. Apakah respon rakyat Malaysia Islam adalah agama persekutuan. Tetapi saya rasa sedih. Daripada Menteri Besar, sampailah ke ESKO, sampailah ke masyarakat bercakap tentang hendak menternak babi. Pelik eh. Sebuah negara Islam bercakap untuk menternak babi. Suatu yang pelik di negara kita. Ini. Tak apalah. Saya ingin memberikan pandangan juga. Untuk menternak babi di tanah keluasan lima ratus ekar di Bukit Pagar ini. Bagi saya kena lihat dalam pelbagai sudut. Pertama sekali, saya hendak melangkah akan pandangan Bukit Tagar ni dia keadaan macam mana apa yang saya dapatkan maklumat dia adalah satu tempat yang tinggi dia tempat yang tinggi adanya tanah di bawahan dia penempatan perumahan jadi bermakna apa yang berlaku di atas bukit itu tempat tinggi itu dia akan membawa menurun ke bawah dan merata siapakah orang yang akan merana menanggung beban atas risiko penternakan babi seluas 500 ekar ini satu persoalan yang perlu kita lihat sebab tu saya katakan tadi pelik negara Islam Menteri Besar orang Islam esko orang Islam negara kita ni majoriti ramai orang Islam tapi kita sibuk bercakap tentang hendak menternak babi seluas 500 ekar saya nak tanya siapa sebenarnya yang makan babi ni dan kenapa pula orang yang tidak makan babi bersungguh-sungguh untuk menjayakan merealisasikan supaya wujudnya ladang ternakan babi seluas 500 ekar ini persoalan saya sebab orang tak makan babi yang sibuk tak tahulah saya nak katakan maknanya orang yang tak makan babi ini ada share dia, ada perkongsian dia dengan toke-toke babi. Bagi saya tidak boleh juga sebab hukum sumber yang haram maka haram. Ini persoalan dia. Jadi isu babi ini tuan-tuan sekalian, kita jangan lihat kepada teknikal. Saya membacanya dengan hujah-hujah kita akan buat satu yang um, modern, pencenakan modern, terkawal. Ia tidak akan mana menjejaskan alam sekitar. Ini satu yang sangat baik. Dia bukan isu itu. Kita lihat juga isu keselesaan masyarakat yang duduk di sekitar kawasan perkenaan. Lebih-lebih lagi saya tahu bahawa senyo ianya tempat orang Melayu. Tidakkan nanti terkesan keselesaan orang Melayu ni orang Islam. Sangat jijik dengan babi. Kita ni orang Melayu ni makan babi memang tak mahu kita. Tapi tak tahulah kalau ada dan kita ni bersungguh-sungguh beria-ia hendak sama-sama menternak babi kerana duit saya tak pastilah. Tapi sebagai Islam, tidak boleh. Jadi maknanya penting melihat keselesaan masyarakat. Bukan keselesaan tokeh babi. Itu yang kedua. Yang ketiganya, kita juga ingin melihat maruah. Kita dikenali oleh dunia sebuah negara Malaysia. Walaupun masyarakat majmuk. Tetapi Islam adalah agama persekutuan. Di mana letaknya meruah negara kita sebuah negara Islam? Kalau dunia kenal Malaysia dengan pengeluar babi terbesar dunia. Yang leladang 500 ekar. Malu kita. Ini juga mesti masuk dalam kepala menteri besar. Mesti masuk dalam kepala esko. Jangan fikir untung toke yang tak babi. Dan yang keempatnya, iaitu bila kita menghayati, kita ini adalah bangsa tonggak. Kitalah tuan tanah di negeri negara ini mana mungkin kita membenarkan dan bersungguh-sungguh untuk membenarkan tanah kita diambil untuk menternak babi persoalan yang kadang-kadang saya tengok eh kenapa tidak ada gaya fikir yang sebegitu gaya fikir kita terus kepada untung rugi untung rugi untung ternak babi kita bukan hanya menjadikan daging babi kepada mereka yang makan babi dengan kita kita juga berbangga untuk mengeluarkan daging babi diekspor keluar negara supaya dunia merasai daging babi yang diternak di negara kita. Sedangkan negara kita negara Islam yang ada agama. Jadi berjasa ingin memberikan pandangan. Yang pertama sekali, kenalah buat kajian berapa ramai penduduk Malaysia ini yang makan daging babi. Ini penting sebab nanti kita nak tengok berapakah keluasan, berapa banyak ekor babi kah yang perlu diternak untuk keperluan mereka yang makan daging babi dalam negara kita itu perlu dan yang keduanya buatlah dasar buat dasar apa dasar dia dasar penternakan babi babi itu diternak berdasarkan keperluan orang yang makan daging babi supaya tidak ia menjadi satu projek nak kayakan tokek babi sehingga kita dikenali negara pengeluar babi terbesar dunia tidak boleh kita hanya ada akta nya membenarkan menternak babi ikut jumlah yang diperlukan oleh pemakan-pemakan daging babi saja. Bukannya projek. Inilah pergi lain ni. Kita bukan lagi memenuhi keperluan makanan pada orang yang makan babi. Kita telah mula menggunakan babi itu sebagai income besar negara. Ini mentaliti yang tak betul. Gaya fikir yang tak betul. Sebab apa? Sebab kita tak menghayati Islam agama persekutuan kita tak rasa negara ini adalah Islam yang babi itu haram pada negara kita kita tak merasakan bahawasanya kita tuan tanah membenarkan seluah-luahnya ternak babi dan kita tidak nampak permainan-permainan yang akhirnya tidak selesa orang Melayu dekat Kampung dia ada ternak babi atas bukit mengalir ke kotoran. Mereka terancam, mereka keluar tinggal kampung halaman. Dan tidak mustahil kampung halaman yang ditinggalkan itu akan dimonopoli oleh toke-toke babi. Untuk meluaskan lagi sekarang 500 ekar akan datang mungkin 2000 ekar sebab kampung-kampung itu telah pun tinggal ini satu yang perlu difikirkan